100,000 subtract 79,306. 0000. Exchange. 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 10 takes 6. 4. 9 takes 0. 9. 9 takes 3. 6. 9 takes 9. 0. 9 takes 7. 2. 20,694. 100,000 subtract 41,079. 0000. Exchange. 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 10 take 9. 1. 9 take 7. 2. 9 take 0. 9. 9 take 1. 8. 9 take 4. 5. 58,921. 100,000 subtract 20,887. 0000. Exchange. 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 10 takes 7. 3. 9 take 8. 1. 9 take 8. 1. 9 take 0. 9. 9 take 2. 7. 79,113.